Sektor pertanian dan agro makanan menanggung kerugian dianggarkan lebih 111 juta ringgit akibat banjir susulan monsun timur laut MTL sehingga kini. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan MAFS Muhammad Sabu berkata, berdasarkan laporan Pusat Pengurusan Bencana MAFS, jumlah tersebut membabitkan sekitar 24.7 ribu hektar kawasan pertanian yang terjejas. Jumlah keseluruhan petani, penternak dan pengusaha agro makanan yang mengalami kerugian akibat bencana itu ialah seramai 12,000 orang di seluruh negara. Bagaimanapun, pihaknya akan terus memastikan keperluan bekalan makanan di seluruh negara mencukupi ketika berdepan tempoh MTL ini. Bencana kita tak boleh ramalkan dan dia boleh datang bila-bila masa, dan setakat ini banjir di sebelah sini pantai barat yang tidak terancam sangat, dan setakat ini alhamdulillah segala bentuk makanan di Malaysia masih lagi terjaga. Bagi mengurangkan beban mereka yang terkesan, MAFS menyediakan peruntukan RM1 juta ringgit melalui MAFS Prihatin. RM2.45 juta ringgit turut diperuntukkan melalui Pharma, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia dan Lembaga Pertubuhan Peladang untuk mereka yang terkesan.